Oh, I'm thirsty. Don't complain to me. I'm not complaining. It's just that there is a soda machine right there. Oh, I want Dr. Fizz. Fresh water is good to keep our body pure. No, water is for losers like you. That isn't true. We need to keep our body pure. Water! Dr. Fizz! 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 Water! Dr. Fizz!
Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz! Water! Dr. Fizz!